kawan-kawan, saya ada satu kereta cantik BMW 520i 5 series Kini kita nak bagi harga 38,800 sahaja guys, tahun 2013. Kereta ni masih boleh loan kredit lagi guys, loan kredit, loan bank pun boleh lagi guys. Okey, kereta murah-murah guys, turbo. Okey, ni condition luaran dia memang cat masih cantik lagi guys. Okey, dalaman okey, leather seat, aircon, wah memang mewah guys. Siapa berminat kereta ni memang berbaloi guys. BMW turbo guys, aircon semua sejuk guys, tak ada masalah. Engine, gearbox, suspension tak ada masalah guys. Okey, siapa berminat nak beli kereta ni boleh call WhatsApp saya guys. Thank you so much, bye bye.